Okey, assalamualaikum guys. Okey, hari ni abu nak ajar cara-cara buat tom yam putih seafood dah. Ha mari. Okey, untuk tom yam putih kita guna abu buat 2 orang makan ni dah. 2 orang makan abu guna 2 1 1 biji lah bawang besar. Ha, bawang besar ni. Lepas tu abu guna 3 butir 3 ulah bawang putih kita katok gitu. Cili padi abu guna guna 4 biji. Serai ni abang boleh pakai 4 dah. Pakai 4 gol ni. Kita kerak gini. Ambil acak punak bahan ni. Daun lima ni abang boleh pakai dalam 5 lah. 5 lah daun lima abang boleh kerak gini. Lepas tu abang boleh letak sayur sikit. Bunga kubis. Bunga kubis ni kita kerak gini. Tak cek pun nak bahan ni, carrot sikit eh. Carrot ni. Okey. Tu boleh lah kalau siapa-siapa nak makan sayur, nak bubur sayur ke apa-apa tak kisah. Okey, bubur bahan ni. Lepas tu abis pakai separuh biji tomato. Lepas tu kita akan bubur. Abis buat tom yam putih seafood eh. Tom yam putih seafood ni. Buat 2 orang makan, jadi seorang makan ni abang pakai 3 ekor. Lepas tu bubur sutong. Kita capur terus hal ni dah. Tu bubur habis lah sutong ni. Okay. Untuk kuah dia ni abang pakai untuk seorang makan ni, abang biasanya pakai 1 senduk ni. 1 senduk, seorang makan 1 senduk. Jadi abang buat 2 orang makan, jadi abang guna 2 senduk lah. 2 senduk air. Senduk ni saiz habis boleh pakai saiz 8 deh. Saiz nombor 8. Lepas tu, lepas buah air ni kita pun bubuhlah bagi-bagi kita kerak tadi. Kita bubuh hari ni. Alright, lepas tu sambil kita tunggu dia gelegok tu, kita perasa dia deh. Perasa dia mula-mula. Abu boleh perasa dia dengan untuk satu orang makan, satu sudu garam. Jadi dua orang makan, jadi dua sudu garam lah. Dua sudu garam. Lepas tu abu boleh guna chicken stock. Chicken stock ni separuh sudu. Seorang makan separuh sudu. Jadi dua jadi sudu lah. Lepas tu kita guna gula. Gula guna 2 sudu juga untuk 2 orang makan. Kemudian abang boleh pakai kicap sutong. Kicap sutong ni untuk 2 orang makan kita pakai 2 deh. 1 2. Jadi 4 lah jadi untuk 2 orang makan. Okey, kemudian kita abang boleh akan bubuh perguh hai lima sikit. Lima ni abang boleh pakai 4 biji 4 slice. Tapi siapa yang suka masak tambahlah, kalau tak suka masak kurang lima ni terpulih lah. Ni boleh pilih. Cita rasa masing-masing lah. Jadi kita peguh gini. Alright, lepas tu kita pun kucar. Dia tom yam putih ni mudah eh. Tak payah pun. Memang terlalu simple. Menu ni menu paling simple lah bagi abang eh. Okay, last sekali. Abang boleh pakai susu cair, brand Carnation ni. Kita bubuh sikit. Agak-agak lah susu cair. Apabila nak bubuh susu ni, kita tutup api dulu baru kita bubuh susu eh. Lepas tu. Okey, nampaknya tom yam putih seafood kita siap. Apabila siap tu, kita ambil. Kita acak puak boleh makuk. Lepas tu, kita pun ambil daun pakcik kita tabur. Alright, beres.